tempat, dari Seremban, dari Langkawi, dari Batu Pahat, dari Brunei. Masa, dari pagi, dari pukul 9 malam, dari zaman dahulu, dari dahulu hingga sekarang. Oleh itu, jika anda hendak menggunakan saya dalam ayat, anda hendaklah mengenal pasti apakah kata yang terdapat selepas kata sendi itu. Maknanya, jika anda hendak mengenal pasti sama ada perlu menggunakan kata sendi dari atau daripada, anda hendaklah memadankan kata sendi tersebut dengan ATM. Jika terdapat ATM selepas kata sendi tersebut, anda hendaklah menggunakan dari. Jika selain ATM, gunakanlah daripada. Misalnya, saya datang dari atau daripada sana. Kata selepas kata sendi dari atau daripada dalam ayat tersebut ialah kata nama arah. Oleh itu, kata sendi yang sesuai digunakan ialah dari. Mereka bertolak dari atau daripada Taiping pada pukul 9 pagi tadi. Kata selepas kata sendi dari atau daripada ialah kata nama tempat. Oleh itu, kata sendi yang sesuai ialah dari. Dia membaca novel itu dari atau daripada pagi hingga petang. Kata selepas kata sendi dari atau daripada ialah masa. Oleh itu, kata sendi yang sesuai digunakan ialah dari. Anda juga dapat menggunakan kata sendi daripada berdasarkan panduan yang berikut. Daripada digunakan untuk kabus, iaitu K, keanggotaan, A, abstract, B, bandingan, O, orang dan S, sumber. Lihatlah penggunaannya dalam ayat. K, keanggotaan. Ayat contoh. Kumpulan itu terdiri daripada 5 orang lelaki dan 3 orang perempuan. Bahagian roda itu terdiri daripada tayar, rim dan jejari keluli. A. Abstract. Ayat contoh. Kami memperoleh manfaat daripada perbincangan tersebut. Dia tidak dapat mengelakkan dirinya daripada kejadian itu. B. Bandingan. Ayat contoh. Razali lebih tinggi daripada abangnya. Pada keseluruhannya, buah-buahan tempatan lebih sedap daripada buah-buahan yang diimport. O. Orang. Ayat contoh. Dia menerima surat daripada kakaknya pagi tadi. Azimah mendapat wang itu daripada ayahnya. S. Sumber. Ayat contoh. Meja ini diperbuat daripada kayu getah. Cerpen itu dipetik daripada akhbar berita minggu. Jadi, saudara dan saudari sekalian, jangan lupa petua yang telah kami berikan, iaitu dari untuk ATM dan daripada untuk kabus. Mari kita berjalan ke sana, dik. Kakak, bagaimana kalau kakak membina beberapa ayat
dengan menggunakan kata sendi dari sebagai contoh tambahan? Baiklah adik, kakak akan membina beberapa ayat dengan menggunakan kata sendi dari. Tetapi adik hendaklah menyatakan sama ada kata selepas kata sendi itu menunjukkan A, arah, T, tempat atau M, masa. Baiklah, itu senang sahaja, Kak. Kita berada di taman ini dari pukul 9 pagi. 9 pagi menunjukkan masa. Betul tak? Tanya, jawapan adik memang tepat. Sekarang, dengarlah ayat ini pula. Kakak datang dari sana. Sana menunjukkan arah. Betul kan? Jawapan adik memang tepat. Adik ni memang pandailah. Sekarang, dengarlah ayat ini pula. Kakak baru bergerak dari halaman rumah itu ke sini. Halaman rumah ialah tempat. Tepat bukan? Tanya, nampaknya adik telah menyatakan ATM dengan tepat. Kita ke sana pula, adik. Baiklah, sekarang giliran adik pula membuat ayat dan kakak akan menyatakan sama ada kata selepas kata sendi itu menunjukkan K, keanggotaan, A, abstrak, B, bandingan, O, orang dan S, sumber. Baiklah, sekarang dengarlah ayat ini. Atap pondok rehat ini dibuat daripada daun nipah. Daun nipah menunjukkan sumber. Jawapan kakak memang tepat. Sekarang dengarlah ayat ini pula. Pokok ini terdiri daripada akar, batang, dahan, ranting, daun dan bunga. Akar, batang, dahan, ranting, daun dan bunga dalam konteks ini menunjukkan keanggotaan. Betul kan? Memang kakak ni bijak. Sekarang dengarlah ayat ini pula. Pemandangan di sini lebih indah daripada pemandangan di atas bukit itu. Ayat ini menunjukkan bandingan. Kata selepas kata sendi daripada ialah perkara yang dibandingkan dengan perkara yang dinyatakan sebelumnya. Apabila kita hendak menyatakan perbandingan, kata sendi yang sesuai digunakan ialah daripada. Terima kasih kakak. Jawapan itu memang tepat. Sekarang dengarlah ayat ini. Kita mendapat iktibar daripada kejadian itu. Kata selepas kata sendi daripada ialah kata abstrak. Jawapan itu amat tepat kakak. Akhir sekali dengarlah ayat ini pula. Saya mendapat lirik lagu ini daripada pengubahnya. Pengubahnya ialah manusia. Oleh itu, kata nama selepas kata sendi menunjukkan orang. Tahniah kerana kakak telah dapat memberikan jawapan dan penerangan yang tepat. Terima kasih, Dik. Untuk memudahkan anda mengingati petua ini, marilah kita sama-sama menyanyikan lagu yang bertajuk Dari dan Daripada. Datang dari Sabah,
Dengan lagu itu tadi, kami harap saudara dan saudari dapat menggunakan kata sendidari dan daripada dengan betul. Kesalahan menggunakan kata sendidari dan daripada dapat juga kita kesan melalui surat dan kad-kad ucapan. Berdasarkan petikan surat dan kad-kad yang dipaparkan, cuba anda nyatakan sama ada penggunaan kata sendiri dan daripada yang terdapat dalam bahan tersebut betul ataupun salah. Kemudian, nyatakan sebabnya. Saudara Izham, terima kasih saya ucapkan kepada saudara atas kesudian saudara mengirimkan gambar-gambar yang kita ambil di Taman Negara tempoh hari. Dari visual yang dapat saya perhatikan, ternyatalah saudara merupakan tukang gambar yang profesional. Visual yang diambil daripada pelbagai sudut merupakan petanda bahawa saudara ialah seorang yang kreatif. Sekian dimaklumkan dan terimalah salam dari saya. Yang benar, Muhammad Ashraf Mahdi. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Ayahanda dan bunda. Pada hari yang mulia ini, ananda memohon maaf daripada hujung rambut ke hujung kaki. Maaf kerana ananda tidak dapat pulang ke tanah air. Ananda hanya dapat cuti selama 2 hari sahaja. Perjalanan kapal terbang daripada Auckland ke Kuala Lumpur mengambil masa 10 hingga 11 jam. Jadi, kalau ananda pulang pun, tidak sempat tinggal lama di kampung. Lebih baiklah ananda menyimpan duit untuk perbelanjaan tambang itu daripada ananda pulang untuk masa yang singkat. Dari New Zealand, ananda Muhammad Taufik. Assalamualaikum Saudara Zaini. Baru-baru ini, saya berjumpa dengan rakan sekelas kita Zubair. Dia baru saja balik daripada lawatan ke negeri China. Katanya, dia berpeluang melawat ke tembok besar negeri China. Daripada sana, dia juga sempat melawat ke beberapa buah masjid di kawasan pedalaman negeri China. Zubair bertanyakan khabar tentang diri saudara dan dia juga mengirim salam kepada saudara. Jadi, sambutlah salam dari Zubair. Sebelum mengakhiri kad ini, saya berharap saudara dapat memberikan nombor telefon saudara supaya mudah untuk kita berhubung antara satu sama lain. Sampaikan salam saya kepada keluarga saudara. Sekian, terima kasih. Yang benar, Mazlan bin Azhar. Tentu anda telah dapat menjawabnya dengan tepat. Namun demikian, bagi mengenal pasti sama ada jawapan anda tepat atau tidak, simaklah jawapan yang kami sediakan ini. Jawapan dan alasan terhadap latihan sebelum ini. Kata sendi nama yang digunakan dalam ayat. 1. Dari visual. Jawapan, salah. Alasan, visual ialah kata abstract. Oleh itu, kata sendi yang tepat digunakan ialah daripada. 2. Daripada pelbagai sudut. Jawapan, betul. Alasan, pelbagai sudut ialah kata abstract. Oleh itu, kata sendi daripada memang tepat penggunaannya. 3. Dari saya. Jawapan, salah. Alasan, saya ialah kata ganti diri orang pertama. Oleh itu, kata sendi yang tepat digunakan ialah daripada. 4. Daripada hujung rambut.
Jawapan, salah. Alasan, hujung rambut ialah kata nama arah atau tempat. Oleh itu, kata sendi yang tepat ialah dari. 5. Daripada Auckland. Jawapan, salah. Alasan, Auckland ialah kata nama tempat. Oleh itu, kata sendi yang tepat ialah dari. 6. Daripada Ananda. Jawapan, betul. Alasan, Ananda ialah kata nama orang. Oleh itu, kata sendi daripada memang tepat penggunaannya. Lagipun, keseluruhan ayat membawa maksud bandingan. 7. Dari New Zealand. Jawapan, betul. Alasan, New Zealand ialah kata nama tempat. Oleh itu, kata sendi dari memang tepat penggunaannya. 8. Daripada lawatan. Jawapan, betul. Alasan, lawatan ialah kata abstrak. Oleh itu, kata sendi daripada memang tepat penggunaannya. 9. Daripada sana. Jawapan, salah. Alasan, sana ialah kata arah atau tempat. Oleh itu, kata sendi yang tepat ialah kata sendi dari. 10. Dari Zubir. Jawapan, salah. Alasan, Zubir ialah kata nama orang. Oleh itu, kata sendi yang tepat ialah daripada. Anda telah pun mengikuti latihan dan petua bagaimana hendak menggunakan kata sendi dari dan kata sendi daripada. Jangan lupa akan peti yang telah kami berikan, iaitu dari untuk ATM dan daripada untuk kabus. Kami percaya saudara dan saudari dapat menjawabnya dengan tepat. Jika anda ingin kepastian tentang jawapannya, lihatlah cadangan jawapan yang dipaparkan ini. Eh.
Mana daripada ni? Ha, itu pun dia. Dek, dek. Ya, Kak. Ya, Kak. Baiklah, saudara-saudari sekalian. Sekian dulu daripada kami. Semoga rancangan ini dapat dimanfaatkan bersama. Terima kasih.